Dewan Perniagaan Malaysia-China MCCC pula menggesa anggotanya menyumbang kepada Tabung Harapan Malaysia yang ditubuhkan untuk membantu kerajaan meringankan bebanan hutang negara yang mencecah lebih RM1 trilion. MCCC menyedari bahawa ini belum pernah dilakukan pada masa lalu dan membuktikan bahawa rakyat menaruh harapan yang tinggi kepada kerajaan baharu. Setakat pukul 3 petang semalam, Tabung Harapan Malaysia yang dilancarkan pada Rabu berjaya mengumpulkan sebanyak RM18.6 juta. Tabung itu dilancarkan oleh Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad selepas orang ramai menyatakan bahawa mereka ingin membantu kerajaan mengurangkan jumlah hutang negara.